Okey, alhamdulillah rabbil alamin. Segala puji bagi Allah Tuhan yang mentadbir sekalian alam. Salawat dan salam kepada junjungan besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahli keluarga dan para sahabat baginda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu kembali geng dalam channel Sang Saka Biru Farm. Okey, jadi geng, alhamdulillah hari ini dapatlah saya berkesempatan untuk saya buat video ni lah. Setelah sekian lama saya memang tak sempat lah nak settlekan kandang dan nak buat video. Jadi pada video kali ini saya hanya untuk review review saya punya keadaan semasa rumput minyak saya. Ini kira kawasan yang saya telah pun ambil lah di sekitar kawasan sini. Saya dah ambil dah pun. Jadi masih macam biasa, rumput-rumput yang orang kata apa, rumput liar tu masih ada. Ha, tu macam biasa lah. Kita tak boleh nak kawal. Tapi lama kelamaan, rumput liar tu akan mati sendiri lah. Sebab apa? Sebab rumput minyak tu akan menjalar dan menutupi rumput liar yang cuba untuk naik untuk hidup. Jadi jom saya review sikit keadaan rumput minyak semasa. Let's go. Okey, jadi geng, macam ni lah keadaan rumput minyak saya setelah dekat-dekat setahun dah kot saya tanam. Memang keadaan pun dah cantik eh. Dia pun dah mula menutupi kesemua rumput-rumput liar yang ada di sekitar kawasan saya ni lah. Jadi belah sini dah naik cantik. Belah sini pun dah naik cantik juga, alhamdulillah. Dan cumanya di sebelah sana lah, masih lagi rumput liar masih ada. Tapi tak apa, lama kelamaan dia akan mati sendiri. Jangan risau. Yang penting kita perlu mesin, tak perlu rapat sehingga tanah. Bermakna mesin lebih kurang macam ni lah kita tinggalkan untuk rumput ni cepat menutupi rumput liar yang akan naik nanti. Jadi macam ni lah keadaan dia. Macam di sebelah wayar pagar elektrik saya ni memang saya akan clearkan supaya rumput minyak tu tidak bersentuhan dengan pagar elektrik ni lah. Sebab dia akan menyebabkan kekurangan arus elektrik yang mengalir pada tali ni. Jadi sebelah sana pun saya masih belum ambil lagi. Sekarang saya tengah settlekan di bahagian bawah sini, bawa sehinggalah ke sebelah sini. Seperti di sebelah sana tu dah nampak cantik sikit kan. Tu saya dah pun clearkan di plot situ bagi makan kepada lembu-lembu saya. Dan sekarang plot yang terbaru adalah saya ambil di bahagian tepi tali air sini, mana dia akan lalu sehingga sini. Barulah saya akan ambil di plot sebelah sini pula. Jadi untuk makanan ternakan saya ni insyaAllah mencukupi. Dan napier pandan saya di sebelah sana pun dah boleh ambil. Tapi saya nak clearkan dulu rumput minyak di bahagian sini. Barulah saya akan usik napier pandan untuk saya bagi makan kepada limousin. Jadi saya asingkan limousin saya ni, dan insyaAllah kalau ada rezeki bulan 8 ni boleh tengok anak lah. Saya tak sure dia bunting ataupun tak, sebabnya lepas masuk benih itu hari saya tak panggil pun orang untuk seluk confirmkan dia bunting ataupun tak. Sebabnya saya tengok dia punya labu susu, kalau korang boleh tengok lah, kalau boleh nampak kan, tak nampak kot, labu susu dia dan puting dah mula panjang. Jadi saya rasa berkemungkinan besar dia bunting lah. Sebab tengok daripada perut pun macam ada rezeki. InsyaAllah ada rezeki tak ke mana kan. Jadi ni tengah makan dedak ni. Macam rumput minyak memang saya khaskan kepada
limousine ni lah. Macam lembu saya di sebelah sana tu, memang saya bagi makan rumput di sebelah luar sahaja. Jadi macam tu lah kan, perkembangan semasa kandang saya dan kawasan persekitaran di kandang saya ni. Saya bukannya lama tak datang kandang ni, ada je saya datang. Cumanya waktu kerja dan kekangan tugas memang tak dan lah. Saya nak urus, nak buat video, nak cerut, memang tak berkesempatan. Jadi saya datang petang, saya hanya cerut-cerut bagi makan, ngam-ngam dah dekat maghrib. Jadi memang tak berkesempatan lah untuk saya buat video. Jadi saya takut korang semua tertanya-tanya di manakah Sang Saka Biru Farm berada. Jadi saya ada di sini, saya ada, cumanya memang tak berkesempatan lah untuk buat satu video. Okey, jadi geng, saya rasa cukup dululah video saya dalam episod kali ni. Kira video yang santai-santai lah, kira untuk pagi ni. Kira saya pun dah pun cerut, dah pun bagi lembu-lembu saya makan. Kira tengah waktu berehat saya ni, duduk saja kat sana, tak tahu nak buat apa. Saya pun terfikir dah lama dah saya tak buat satu video, dan hari ni saya review lah sebut sikit berkenaan rumput minyak saya, napier pandan di sebelah ujung sana tu. Nanti lah saya akan tunjuk pula napier pandan saya, perkembangan semasa selepas saya ambil dan saya letak baja tempoh hari. Jadi alhamdulillah sekarang ni pun musim hujan di Kelantan. Tak perlulah saya on saya punya sprinkler untuk saya basahkan rumput-rumput saya ni. Jadi alhamdulillah sekarang di Kelantan memang tak adalah hari-hari hujan. Maknanya 3 hari sekali tu adalah hujan turun membasahi bumi Kelantan ni. Jadi alhamdulillah. Jadi macam tu, okay, saya nak cakap apa lagi pun, benda sama ya di kandang saya ni. Saya hanya datang cerut, bagi makan cerut, bagi makan. Jadi saya nak buat video cerut tu pun takut korang bosan pula kan. Jadi tak apalah, kira saya santai-santai lah sebab dah lama sangat dah saya tak buat video untuk channel Sang Saka Biru Farm ni. Jadi macam tu geng, jumpa di next episode geng. Salam Sang Saka Biru Farm daripada saya. Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.